halus dengan dia. Okey, Manjap. Kamu Manjap, pandang sini Manjap. Ozi masih kumpau. Skor sekarang 3-1-1-0. Ikan sisik. Oji kepala dah bersisik. Apa kena sedut dulu? Kau mancing malam main tali memang tak dapat lah. Jenak. Jenak. Okay, Manjap. Makan di tangan. Yes! Wah, itu dia. Yes! Jeffrey. Yes! Ya, sungai besar mari. Tadi dia kutuk-kutuk kita tu tau. Oh, okay. Aku dah delete. Berapa meter lagi, Manjap? Aduh. Nampak? Bila cakap. Dia tak kira kalau nak makan depan ke belakang. Bukan salah seat ya, Puji Gonjol. Makan di tangan. Makan di tangan. Minum di cawan. Yes. Panas. Ini dia. Berapa meter lagi Tuan Jeb? Ya, kayu. Lambatlah bersini. Hegi. Alhamdulillah. Oji nak makan ke orang ke? Nampak anjak tu lah kot. Jom. Ya. Okey. Tarik. Oji tolong Oji. Alhamdulillah. Cepat Oji laju sikit. Laju sikit Oji. Pegang insang. Yeah. Woi, mak ikan tu cepat. Kau buat apa? Lucu lagi. Yes. Tepi Puji. Puji. Ya. Kompol. Aduh. Makan di tengah. Ya, Manjap. Yes. Aduh. Ya. Alhamdulillah. Okay. Bagi itu dam. Sekian laporan ya dari Batu Laut. Ah, ada seorang tengah tekanan. Ya, okay, Manjap. Angkat ikan, Manjap. Angkat kejap. Kita nak tunjuk ke Pozi. Okay, ini dinamakan jenah bantal dia Pozi. Ya, bagi Pozi bukan. Okay, sekian.